Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. Di mana hari ni kita ada sebuah Google Pixel Fold. Di mana kalau korang tanya pada aku, harga dia dekat website adalah bermula RM1,899 US dollar eh. Bukan ringgit Malaysia tau. Kalau korang direct conversion, nearly RM10,000 geng Yes, ini adalah sebuah peranti foldable RM10,000. Sebuah foldable pertama daripada Google. Atau Pixel punya line up lah So basically dalam video kali ni kita nak unboxing Aku akan gunakan selama beberapa ketika Dan aku akan bagi aku punya final thought Adakah this is the device for me And maybe for you Jadi tanpa lengah masa lagi Let's check it out So macam korang nampak inilah kotak dia. So warna yang aku dapatkan ni adalah dipanggil sebagai porcelain warna putih. Dia ada dua warna, satu adalah carbon black, satu lagi adalah porcelain. Sedia so, cerita satu hitam, satu putih. Again 1899 uh, dolar macam tu. Varian aku ni adalah 12 GB RAM dengan 256 GB storage lah. Dia punya macam entry punya spec macam tu. Dan kalau korang nampak kotak dia masih lagi seal. Kotak dia tak besar mana, tak kecil mana. Okey okey macam tu. Tapi knowing Google Pixel dia punya kotak dia memang nampak sangat-sangat menariklah. So again, porcelain punya colour masih lagi seal box. Jadi jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Ho. Huh. So, dekat dalam kotak korang akan dapat the phone itself dekat dalam satu macam paper wrap macam tu. Kita letak tepi dahulu. So dekat bawah ni korang akan dapat like, instruction dia bagaimana korang nak jaga dia punya foldable punya screen sebab apa macam kita tahu foldable punya screen ni bukanlah kaca sepenuhnya. Alright, so dekat bawah korang akan dapat dia punya documentation yang usually kita takkan baca. Tapi kita since ini adalah sebuah peranti berharga nearly RM10,000 kita buka kita tengok apa yang ada. Alright. Okay. Ambil warning tikai and dekat sini terdapatnya SIM ejector tools dia. That's all. Kemudian dekat bawah ni korang akan dapat satu dongle. Ini adalah Google Pixel punya trademark selama ni lah. Type C to type A. Kalau korang nak buat data migration ke apa. Tapi I believe sekarang kita dah tak guna langsung this method lah kan. Sebenarnya so, adalah secara wirelessly. And then last but not least, kita ada kabel type C to type C. Itu saja. Tak ada adapter, tak ada apa. Itu saja di dalam kotak. Jom kita letak tepi semuanya. Now to the main event. So macam kau boleh nampak, inilah dia Google Pixel Fold tersebut. Sekarang dekat tangan aku, sebuah peranti berharga RM10,000 lebih bukan macam itu. Dan sizing wise, berat dia lah. sebelum kita buka, aku boleh katakan dia ada hefty punya weight dekat situ. Ada rasa premium macam iPhone tapi lebih berat sikit. Yah, macam Google Pixel punya peranti lah. Memang dia adalah solid, well built punya rasa. Sebelum kita buka pun kita dah boleh rasa benda tu. Uh, sizing wise, aku boleh katakan dalam keadaan terlipat macam ni, aku suka. Uh, dia tak begitu tebal, okey je lah kan. Nah, itu adalah sebelum kita buka lah kan. Jadi, jom kita buka dia punya paper wrap ni. Okey, macam mana nak buka dia ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, slow-slow guys. Relax-relax, man-man guys. Okey. Oh, dah terkoyak juga. Okey. Huh. Okey, dia kepit kat dalam ni. Huh. So guys, inilah dia Google Pixel Full berwarnakan porcelain guys. Porcelain-porcelain macam tu. So for the first impression, first thing first aku suka Finishing belakang ni adalah jenis macam matte finish instead of glossy So dia tak melekat cap jari sangat So dari segi back panel dia korang boleh nampak dia masih lagi ada aesthetic pixel look yang terkini lah Pixel 6 dan juga Pixel 7 series Kita ada dia punya uh, camera visor dia mendapatkan triple camera 48MP camera utama 10MP ultra wide, 10MP telephoto lens Itu dia ada paparan daripada dia ada selfie camera kat situ Iaitu 9MP dan dekat dalam adalah 8MP punya camera selfie So again for the first impression aku boleh katakan it's kind of nice punya feeling dia mengingatkan aku pada Oppo Find N2 Fold which is one of the best form factor yang aku paling suka pada sebuah foldable phone lah dia tak melonjong dia tak lebar sangat dia just nice untuk penggunaan secara normal phone dan juga secara sebuah tablet bila kita buka nanti lah Alright. So, luar dia macam ni. Kalau korang boleh nampak, dia macam berbentuk D sikit macam tu. So, hinge dia macam ni. everything on the side adalah uh, rounded dan juga berfinishingkan macam chromatic warna putih macam tu lah. Kalau korang ambil warna hitam, dia adalah chrome black macam tu. So, dekat sini korang ada dia punya on off button dia dan juga boleh rekat up and down. Ha, uh, satu benda yang aku mungkin kurang sikit, suka sikit lah pada pixel adalah dia punya kedudukan ni. Dia terbalik tau. So, aku lebih prefer kalau on off button tu berada bawah volume ke atas tau. Jadi kita akan selalu access on off button ni kan. Jadi usually kita akan terkena sekali yang ni lah. Tapi itu adalah my personal preference saja. So dekat atas ni nampak macam ada IR blaster. Nanti kita akan check it out. And then dekat sini nampak macam ada 5G punya band macam tu. And then ada dia punya stereo speaker dia yang atas. And dekat bawah kita dapat type C. Cubanya untuk yang ni dia support untuk 30W saja PD charge. Another stereo speaker, SIM card tray. And then ada beberapa lubang uh, microphone macam tu lah. And then, ini adalah hinge dia. Kalau korang boleh nampak, untuk first impression, dia dah boleh comot sikit lah sebab apa dia adalah macam chromatic punya finish. Uh, nice build. Dia punya method hinge di kali ni adalah berbeza sikit. Overall lah, build quality aku boleh katakan I kind of like it. Kamera bump ni tak begitu tebal. Just nice macam tu. Tapi bila korang letak dekat bawah, atas atasnya dia still akan terjongkit sikit lah kat bahagian sisi situ. Tapi itu adalah just minor sajalah. Alright, on the inside, okay, Sebelum buka ni kau orang dah boleh nampak lah. Sebab apa Google Pixel phone ni antara foldable phone yang hadir dengan crease yang agak noticeably uh, tajam tau. Macam Samsung Z Fold 5 ataupun Z Fold 4. So bila kau orang buka ini adalah one of the complaint yang aku dengar orang cakap lah. Bila kau orang buka secara casual, dia tak betul-betul straight macam peranti-peranti lain. Dia masih ada bengkok tapi kau orang boleh paksa katanya macam tu untuk dia tegak nampak aku ha, orang boleh paksa cuma nya not advisable dan dia tak terasa begitu selamat bila kau buat macam itulah tapi secara normalnya kalau kau buka ha, dia akan mesti macam itu dia ada sikit angle macam missing out beberapa degree macam itu tapi bila kau orang tegak dia akan jadi tegak lah so bila kau orang tegak dia punya uh, form factor dia lebih kepada landscape punya form factor macam tu Alright, so far so good. Dalam bentuk tablet, just just nice. Tak terlalu besar, tak terlalu kecil. Dia punya uh, ratio adalah landscape. Dalam keadaan tutup-tutup, just nice untuk jadi normal punya screen lah. Alright, tak apa. Aku boot up dulu. Aku try to setting up. Kita masukkan all the detail. Nanti kita try compare dengan beberapa folder yang aku ada kat tepi ni. Kita ada Z Fold 5 dan juga kita ada one of the thinnest currently yang dah official iaitu Huawei Mate X3. Kita try tengok macam mana lah. Alright, kita letak tepi dahulu lah. Alright, kita setting up dulu. So guys, kan, phone pun dah boot up. Aku dah masukkan all my detail. Jadi macam korang boleh nampak, ini adalah interface dia. So, secara foldernya, korang boleh expecting pengalaman penggunaan OS. So, olah-olah macam Google Pixel 7, 7 Pro. Uh, the latest punya Google Pixel punya experience lah. Di mana macam korang boleh nampak, dia tak ada blockware. Dia adalah sangat-sangat smooth, sangat-sangat simple dan mudah digunakan. Mungkin ada setengah orang berpendapat bahawa Pixel OS ni terlampau basic. Tapi bagi aku, tak ada masalah since ini adalah Android. Korang boleh install third-party apps tanpa ada masalah lah. So, bila mana dalam keadaan folder, macam inilah rupa dia. So pada pendapat aku lah menggunakan dia seketika tadi, pengalaman menaip pada paparan ini adalah sangat-sangat selesa lah. Uh, for example, kalau korang nak type, su sukar untuk korang nak jadi typo lah kan. Uh, dan korang boleh buka website. Bagi aku dia punya ratio untuk cover display ni bagi aku just nice. Cukup lebar, taklah tinggi sangat. Just just nice there. Kalau korang tengok website macam ni dan bila mana korang buka dekat dalam, korang akan diberikan satu paparan yang boleh dikatakan cukup besar lah. Ha, 7 inci lebih macam tu. So, korang boleh view all the website secara penuh lah. Dalam mode penuh macam ni. Dan kalau korang tengok dia punya home screen macam ni lah. Cuma satu benda lah mungkin bagi para pengguna-pengguna foldable sekalian. Selainnya pada foldable-foldable phone lain tu korang akan dapat macam separate cover display punya home screen. Dan juga inner display punya home screen. Tetapi untuk Google Pixel phone ni dia adalah satu saja. Meaning set kalau korang boleh nampak kan. Kalau anda kata aku lipat keluar. Okay, kita guna dia punya site Fingerprint. Sebab apa dia menggunakan site Mounted Fingerprint? Korang boleh nampak kan? Okay, ini page pertama. Ini page kedua. Ini page ketiga lah kan? So, bila korang buka, dia akan imitate lah. Ha, so, ala olah ini adalah page pertama, kedua dan yang ketiga dibagi ha, dia bahagi pada dua lah paparan ini ha, instead of korang boleh set lain-lain punya setup lah means that kalau anda kata korang alihkan apa-apa icon dekat sini dekat luar pun akan trik ikut sama so depending pada pengguna masing-masing prefer masing-masing macam aku menggunakan peranti-peranti folder lain aku lebih prefer ia adalah begini sebab apa aku bukan jenis orang yang suka berbeza-beza setup luar dan dalam bagi aku bila mana aku masuk dalam aku tahu dekat mana aku nak cari icon tersebut lah itu adalah aku punya personal preference lah so far tak ada masalah So korang boleh expecting a smooth and silky punya OS experience lah Alright, dari segi dia punya form factor kita cuba compare kan lah sebelum kita go in depth tentang apps apa yang support Apps apa yang tak support untuk this kind of affordable daripada Google Pixel 4 ni Alright, for first again, ini adalah dia punya uh, Pixel Phone tersebut Aku cuba boleh diri ke? Yes, dia boleh berdiri macam ni. Okay. So, ini adalah uh, Z Fold 5 by Samsung, the latest one. So, macam korang tahu lah, the latest punya update adalah dia tak ada gap dekat situ. Lebih ringan, lebih nipis sikit. The rest adalah still the same form factor. I hate to say that aku cuba guna phone ini secara daily drive selama lebih kurang sebulan daripada aku miliki. I still cannot get rid of the annoying feeling menggunakan this narrow punya cover display. Korang Convince me macam mana pun Aku boleh katakan 95% Most of the time Bila mana aku nak gunakan Aku memang Forced to be using This inner display Untuk menaik tau Just to reply simple message Sebab apa tau Mungkin jari aku gemuk ke Mungkin I don't know Tapi bila mana aku menaik Dekat paparan ini Mostly akan terjadi typo tau Okay untuk Pixel Fold Dan juga Samsung macam inilah ha, This one memang panjang kurus This one just nice macam tu So Kenipisan aku boleh katakan Lebih kurang sama Mungkin pixel a bit thinner Tapi dia a bit lebar. Dari segi ketinggian kalau korang boleh nampak memang Samsung sangat-sangat tinggi lah. Most of the time memang susah untuk korang nak reach out the top display even though korang ada one hand punya gesture still yet macam korang nak memang sukalah korang nak tarik apa-apa yang patut lah kan alright ini adalah untuk Pixel A uh, Fold dan juga Z Fold 5 kalau korang nak comparekan dengan the thinnest phone right now yang official lah sebab apa of course kita ada Honor Magic V2 yang bakal keluar nanti tapi for timing ini adalah aku boleh katakan the perfect uh, looks of the foldable phone bagi pendapat aku. Ini adalah Huawei Mate X3. Okay, so kalau korang nampak comparing to the fold 5, dia lebih kurang sama saja. Cuma dia lebar sikit dan dia tinggi sikit. Jadi, nipis memang jauh lebih nipis lah. Ini adalah the thinnest one, the lightest one. Dan untuk paparan luar, kalau korang boleh nampak, memang jauh lebih reasonable lah. Kalau korang tanya pada aku, between these two, this is the perfect phone factor untuk sebuah phone kalau korang tak jadikan dia foldable. Alright, dan comparing to this, kalau korang boleh nampak, Ah. Dia a bit uh, shorter Tapi dari segi lebaran Ini adalah lebih lebar lah Dan this Both form uh, Huawei dan juga Samsung Bila mana korang buka Yang ini dia lebih square Kalau yang Samsung ni Dia lebih dalam keadaan Vertical punya tablet And then kalau anda kata Macam uh, pixel Fold ni Dia lebih kepada Landscape punya benda lah Dan among all These three Aku boleh katakan The flattest one Adalah this one Mate X3 memang Tegak habis Korang nampak korang Tak perlu nak effortless Korang buka je tegak. Tegak, this is the perfect hardware kalau tanya pada aku lah. Alright, for example macam korang berapa ini adalah home screen aku dan ini adalah benda-benda yang biasanya aku guna. Okay, for first kita try tengok uh, WhatsApp lah, aku guna WhatsApp Business. Dari segi WhatsApp Business dia, dia dah support untuk this tablet punya layout. So, korang ada dua section, satu untuk korang punya list of contacts, satu lagi adalah chat bila korang buka lah. Alright, for example aku buka this, then dia akan paparkan macam biasa. Dan bila mana korang tutup kat luar, okay, dia akan buka macam sebuah phone lah. Dan ini adalah the beauty part adalah bila korang nak naik jadi phone, jadi kebanyakan masa bila menang, aku nak chatting, aku lebih prefer dalam form factor sebuah telefon. Kalau anda kata aku nak buka ni, more kepada aku nak tengok benda-benda tu lebih luas dan juga mungkin aku nak tengok konten-konten tu lebih besar macam tu sajalah. Alright, untuk WhatsApp Business, support tak ada masalah. Next of course Facebook lah kan. Okey kalau Facebook kalau korang buka uh, for time ni dia tak support ataupun tak optimas untuk this folding punya ratio pada pixel phone ni lah korang akan dapat black bar di kanan. Cuma dia ada trick sikitlah korang double tap ni dia akan rapat ke sebelah sini jadi kalau korang nak guna sebelah sini boleh ataupun korang double tap dia akan ke tengah ataupun ke sini baliklah. Tapi kalau korang nak full screen dalam keadaan um, melintang macam ni tak ada. Tapi kalau korang menegak dia boleh. Ha, ini mungkin nanti kita lah software update for time ini, ini yang kita dapatlah untuk pixel fold uh, ini. Alright itu adalah untuk Facebook. Now, jom kita tengok dia Instagram. Alright? Okay, Instagram sama. Korang akan ada display black bar. Korang boleh kiri kan, ke kanan kan. Dan bila mana korang tegak macam ni, still korang ada black bar. Yang ni betul-betul belum fully optimized lah. Tapi again, all this app, kalau korang gunakan pada cover display, tak ada masalah nampak. Dia akan jadi normal sebuah... Uh, apps pada sebuah telefon lah that's the beauty of this lah kan kalau anda kata korang gunakan this app pada this full five korang akan nampak dia sangat-sangat krem tau kurus je ha. Boleh okey okey je tapi bagi aku I, I lebih prefer this form factor dalam uh, bentuk telefon lah. Alright so still korang ada option untuk uh, navigate this issue lah. Alright now jom kita tengok aplikasi-aplikasi lain. Okey yang seterusnya adalah kita try tengok this messenger. Messenger pun sama korang akan dapat black bar kiri dan kanan. And then kita try tengok TikTok. Okay, aku, aku silent kan, takut copyright. Okay, TikTok dia dah optimise ah ha, untuk foldable, foldable phone lah. Setakat aku cuba ni lah. So, bila mana kalau kata kalau korang buka komen, korang akan dapat kiri dan kanan macam ni. Which is good. Kalau korang buka profile, korang akan dapat full lah punya punya experience lah. Ha, so, untuk TikTok tak ada masalah. Again, bila korang tutup, korang akan dapat full phone punya experience lah. Okay, kita try buka YouTube. Okay, untuk YouTube, support. Uh, of course ini adalah uh, yang paling mudah sekali korang nak tengok Memang di support full punya experience Macam sebuah tablet Dan bila mana kalau katakanlah kita buka satu video Okay Korang boleh full screen macam ni Dan korang boleh of course expandkan lagi lah Kalau korang perlukan Dan kalau korang nak buat dia macam gaya-gaya uh, laptop boleh uh, Korang macam ni Dan korang akan dapat disk control punya uh, Form factor lah kat sini Korang boleh kawal kat sini Korang akan display Dan korang boleh letak dekat meja macam ni Untuk korang layan movie Secara lebih santai lah Alright dan bila mana korang tutup kat luar Dia akan sambung main kat luar lah Ha, nampak? Okay? Ha, ada kat luar ni, of course, korang boleh full screen kan dia lah kalau perlu. Okay? So, untuk YouTube memang tak ada masalah. Now, jom kita tengok yang lain. Oh, sebelum terlupa macam manakah performance dia punya speaker dia? Bagi aku, speaker dia quite nice. Okay, for example, kita buka satu yang non-copyright punya lah eh. Bagi aku bunyi dia not the loudest one tapi loud enough tapi yang paling penting adalah bunyi dia kedengaran full dan well tuned tau even though tak ada apa-apa kolibrasi dengan mana-mana jenama audio tapi bunyi dia aku boleh katakan macam bunyi iPhone macam tu even iPhone pun aku boleh katakan a bit hollow this one nampak ataupun kedengaran full audio dia lah itu adalah pada pendengaran pertama aku ni lah. Okay, yang lain-lain tak ada masalah lah. Google Photo, of course, the native punya uh, apps memang tak ada masalah. Google Photo, Google Calendar, Gmail, semua memang tak ada masalah. Dia berfungsi dengan jayanya. All the native Google apps tak ada masalah lah. Alright, itu adalah sekadar yang aku gunakan. Okay, kita try tengok Grab. Okay, Grab pun tak support. Okay, Grab tak support. Uh, untuk game, katakanlah aku buka Mobile Legends lah. Aku dah masukkan, aku dah login, aku punya account tadi. At the first screen, nampak macam full screen. Tapi bila korang masuk dekat dalam game dia akan ada black bar atas dan bawah. Sebab apa game ini dia tidak akan stretch untuk jadi macam square punya bentuk lah. Dia akan jadi macam ni lah. So bagi aku fair enough. Sebab apa jari kau memang akan naturally dekat sini tau untuk korang control dia punya penggunaan lah. Ha, kalau kat sini dia akan jadi awkward sikit lah kan. Tapi dia akan kat sini just, bagi aku just, just okay. Ha, tapi korang akan dapat this uh, form factor yang besar untuk korang main Mobile Legends lah. Jadi korang boleh lah uh, spawn uh, creep ataupun uh, bantai enemy dengan lebih mudah lah. Orang itu adalah untuk Mobile Legends. Alright, lain-lain tak ada masalah apa-apalah. Dari segi dia punya software, kalau korang tak atas bawah, korang akan dapat this kind of form factor untuk dia punya notification punya shade, which is really nice dalam keadaan unfolded. Sebelah sini korang dapat dia punya shortcut, sebelah sini korang akan dapat all the notification. All the gesture works really well. Okay, katakanlah korang masuk dekat dalam apps, korang nak macam test bar, macam Z Fold 5, korang just naik macam ni, korang akan dapat this test bar untuk quick action, recent one. Dan kalau korang nak split screen, korang tarik satu, korang pergi kiri dan kanan. Cuma nya untuk pixel fold ni dia hanya support untuk split screen kiri dan kanan. Korang tak boleh atas dan bawah tau. Ha, itu adalah satu boleh dipanggil sebagai limitation buat masa sekarang. Dan untuk masa sekarang ni korang hanya boleh buka dua je. Korang tak boleh buka another one untuk jadi floating windows ke apa. Aku cuba tunjuk pada korang. For example, kita nak letak sini. Kita tengok boleh tak? ah ha, Tak boleh. Dia tak boleh floating windows ke apa. Dia akan dua saja kiri dan kanan itu saja. Dan bila korang keluar, settle macam itulah. So, itu adalah untuk dia punya software optimization dia. Aku boleh katakan, ya, yeah, pixel light experience cumanya korang boleh jadikan dia sebuah tablet itu sahaja. Alright. So dari segi dia punya bezel ni, adakah aku rasa terganggu dengan bezel setebal ini? Aku cuba tukar wallpaper supaya korang boleh nampak dengan lebih jelas. Okay, so macam korang nampak macam inilah ha? bezel dia. Bezel dia agak tebal sebenarnya tapi dia ada reason dia lah. Okay, reason dia adalah because of the hinge. Kalau korang boleh nampak, hinge untuk Pixel phone ni berbeza sikit. dia ada satu satu mechanism dekat sini. Dia seakan-akan macam Microsoft Duo tu. Ha, so bila dilipat, dia ada satu mechanism yang berbeza dekat situ. Satu satu block of hinge dekat situ yang bawa sampai ke dalam dan dia adalah setebal bezel. Ah uh, so mungkin in the future kalau let's say they manage to screen, shrink the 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 thing nanti mungkin akan dapat uh, shrink punya bezel ataupun dia mungkin boleh adapt uh, macam foldable line lah macam contoh macam Z Fold dia menggunakan this teardrop punya mechanism. So dia punya mechanism tu dekat dalam atau belakang, belakang screen. Kau orang tak ada dekat sini tau. So ataupun kalau kau orang ada pun kecil sangat. Jadi, you don't need such a bigger punya bezel lah. So, ini adalah benefit dia lah. I don't know. Mungkin purposely pixel buat sedemikian untuk Maybe dia punya teknologi dari Microsoft 2, who knows Tapi itu yang korang dapat untuk pixel full uh, ini Adakah dia mengganggu? After a while, aku boleh katakan aku dah boleh get rid of the annoying punya feeling But it's still there lah Dan dia menempatkan physical punya selfie camera kat sini lah Instead of under display A usable one lah Then speaking about camera How well the camera uh, perform Aku main-main tadi Aku boleh katakan It maybe not as perform as pixel 7 Pro the latest one tapi dia macam ada in the middle of Pixel 7a dan Pixel 7 macam itulah. Which is still a good camera. Kalau korang nak mencari sebuah kamera dengan color tone pixel. Tapi in the foldable punya factor. Ini adalah one of the best option. So untuk sample-sample secara casual first impression ni korang boleh selepas ini. So, how about performance pula? Alright, so dia menggunakan Google Tensor G2 dan untuk tetapan dia adalah 12GB RAM yang ini adalah 256GB storage. Aku boleh katakanlah menggunakan dia selama 2 jam tadi mungkin due to the first setup ada all the uh, kita install aplikasi benda uh, restoring dekat belakang the phone tend to uh, heating really fast mudah kau orang rasakan lah. tapi sekarang bila dia dah relax sikit aku boleh katakan dia just chill chill je lah tak rasa panas tapi normal je lah kan bagi aku uh, phone first setup adalah macam tu dari si gaming aku tak test lagi sebab apa memang aku just tengah synchronize everything nanti kita akan ulas pada full review overall performance wise kalau tanya pada aku untuk sebuah foldable multitasking all the thing kau orang nak lakukan pada sebuah foldable dia adalah smooth NC key maybe due to the uh, combination antara Pixel OS experience yang memang kita tahu memang sangat-sangat smooth dan juga Google Tensor uh, G2 yang boleh dikatakan cukup okey not the flagship highest macam Snapdragon 8 Gen 2 tapi okey for me more than enough dan tidak lupa juga untuk aku katakan bahawa this a phone dia mempunyai bateri sebesar 4800 mAh dengan pengecasan 30W saja PD charge, ada wireless charging dan dia juga support untuk IPX8 cumanya hanya water resistance saja. Dia tak ada dust resistant. So sebelum kita berpisah, ah aku just nak pasang casing lah sebab apa aku ada beli casing. So pilihan aku ni adalah Zuna selalunya sebab apa dia dah dia Zuna ni satu benda yang bagus. Kau belilah phone apa-phone apa pun keluar Dia akan sentiasa ada je casing dia Aha even though kita boleh katakan Pixel phone ni adalah satu phone yang bukan uh, mainstream, yang tak banyak orang guna, dia still produce the casing at the affordable punya price. Aku beli, aku rasa RM30 ke RM29, alright? So, Zoom korang akan dapat macam ni lah. Macam biasalah korang akan dapat uh, this uh, rubberish black and then transparent belakang. Which is aku suka, dia sangat-sangat simple. Okay, so korang masuk yang depan. Masuk yang belakang. Hmm, settle. So dia memberikan lebih protection dan I like the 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 look sebab apa dia nampak macam previous Google Pixel Panda punya warna lah hitam dan putih. So dia memberikan all the protection bucu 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 bucu. Uh, tapi the rest adalah okey lah untuk sebuah peranti bahagia RM10,000 kalau tanya pada aku. Adakah berbaloi untuk siapa-siapa yang pakai foldable untuk go for this phone? Tak. <laughs> Definitely tak. Aku beli sebab aku adalah seorang pencuba telefon. Aku suka cuba all the thing. Dan recently memang aku go into this foldable phone. So I wonder how does Google Pixel foldable phone uh, perform in my real life, in my personal usage so itu aku akan kongsikan pada full review nanti tapi sekadar this initial impression, korang dah nampak lah benda yang boleh, apa benda yang tak boleh buat masa sekarang untuk bulan 9 2023 ni so far kalau korang nak sebuah foldable tapi korang nak pixel OS experience, nak kamera pixel this is the one tapi kalau korang nakkan sebuah foldable dengan all the optimisation aku boleh katakan, even though hard to be said Even though aku tak suka this narrow display, this is one of the best for the bird optimization for time being dari segi software dan juga hardware dia. Ha, tapi kalau korang nak go for the best hardware, definitely Huawei Mate X3 lah. Tapi this thing not for everyone lah. So, okay. Sampai sini saja video kali ini. Dan sampai bertemu lagi video akan datang. Kalau korang ada apa-apa soalan, korang boleh drop dekat ruangan komen kat bawah. Assalamualaikum. Ciao.